Situasi COVID-19 di Malaysia hari ini jumlah kes sembuh lebih banyak daripada kes harian ataupun kes baru. Di mana ini angka-angkanya 2,464 kes baru dicatatkan pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 adalah sebanyak 264,269 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan pula adalah sebanyak 49,490 kes. Dalam pada itu, bilangan kes sembuh hari ini adalah sebanyak 4,525 kes menjadikan 213,814 kes pulih. Sehingga kini, terdapat 260 kes positif sedang dirawat di ICU. 111 kes memerlukan alat bantuan pernafasan dan duka cita dimaklumkan. Terdapat pertambahan 7 kes kematian menjadikan jumlah kumulatif kematian adalah sebanyak 965 kes.